Dia macam kedai ni. Dia sendiri pun tak tahu dia nak apa sebenarnya. Hari ni, kita nak tengok kebaikan dan keburukan market jual beli kereta yang ada dekat Malaysia ni. Marilah. Jom, jom, jom. Dekat Malaysia ni, kita ada market kereta baru, second hand, recondition and auction. Sampat dia memang obvious. Sampat tak ramai yang tahu. Myvi brand new, RM55,000. Civic 2013 ke 2015, sama pula harga. Myvi baru ke Civic second? Civic baru ke Myvi second? Apa pula beza second dengan recon? Kon-kon juga. Kereta Singapura, kenapa tak boleh jadi kereta recon? Kan kereta juga tu. Kita discuss lah satu-satu. Jom! Ni rosak ni, rosak. Title video kita berkenaan dengan kereta baru. Jadi kita mula dengan brand new. Advantage pertama yang saya suka dengan kereta brand new mengikut theory of relativity adalah access to the latest technology and design. Speaking babe, market kereta dekat dunia adalah market yang paling teruk daripada segi gross profit margin selepas market airline. Macam contoh Apple, penuh dengan R&D tapi still ada average gross profit 33% annually. Dah boleh makan kenyang. General Motors on the other hand, dengan R&D yang boleh berkongsi dengan 43 brand kereta lain, tetap ada annual gross profit as low as 17%. Sedih babe. 17 tu dah macam makan headmat dah. Cerita betul geng. Headmat abang dulu trial 17%. Sebab apa teruk sangat profit dia? Sebab vehicle ada saingan yang terlalu kuat untuk kekal sebagai brand yang relevan. Benda tu memaksa brand kereta untuk keep on invest duit dalam R&D berskala besar. And once R&D dah siap, factory machine pula kena mold by setting R&D. Tapi daripada side customer macam kita ni, kita dapat latest tech lah. Ada adaptive cruise control, ada collision control, kereta control. Advantage seterusnya, obviously, brand new car is more reliable in relation of brand and model. Audi R8 kan brand new, lagi senang kita nak jaga daripada R8 2010. Benda baru, lambat lagi alternator nak rosak. Nanti rosak juga macam R8 2010. Tapi bukan hari ni lah kan. And nak banding ketahanan R8 baru dengan Vios second, dah lain lah cerita. Tapi korang faham lah aku nak cakap apa kan. And lepas tu kereta brand new pula tak ada isu-isu kecil. Macam contoh bau. Bau pelik-pelik juga kadang-kadang dalam kereta second hand tu. Kejap bau wangi, kejap bau hapak, kejap bau vanila, kejap bau bunga tai ayam. Hui! Kereta baru tak akan ada masalah kecil-kecil macam ni. Dia sama ada bau wangi ataupun tak ada bau terus. Tapi kalau korang dah pakai kereta lama, nak kembalikan balik bau macam kereta baru, saya cadangkan Airy Lapia Air Freshener. Klan lambat sikit masuk. Tapi daripada feedback, ramai yang ambil bau vanila sebab nak bau kereta baru. Ada 4 bau Airy Lapia ni. Honey dew kalau suka manis, vanila macam tadi kalau nak bau kereta baru balik, lavender untuk yang jarang pakai perfume kereta, and lemon untuk peminat bau citrus. Korang pilih je lah berdasarkan korang punya preference sendiri. Asal jangan minta bau durian dah lah. Bising bini aku sekejap lagi. Perfume gantung korang sekarang, kalau susah nak check level liquid tu, Airy Lapia Air Freshener, dia ada level window. Takdelah korang pening nak tahu perfume dah habis ke belum. Dapatkan sekarang sementara voucher masih ada. Jangan beli kereta baru. Ni sebab dia. Untuk yang tak tahu, saya ni salesman Perodua. Produk barulah. Jadi saya harap yang manager saya tak tengoklah video ni. Insurance premium and warranty hanya boleh dibuat oleh dealer sahaja. Mungkin ada dealer yang benarkan kita guna insurance luar, tapi kita bercakap secara general dulu. Dan warranty kita dengar, beli kereta brand new dapat free warranty 5 tahun. Kuado. Tapi yang orang tak tahu, especially yang belum pernah beli kereta baru, warranty hanya boleh kita claim bila kita kekal servis di pusat servis dia. Service cost biasanya pula di charge 2 kali ganda sampai 5 kali ganda daripada independent workshop.
Benda RM70 jadi RM400. Tak jaya. Nak claim warranty kena servis dekat pusat servis. Tak jaya. Ha, buka buku manual, check bahagian warranty, cari validity of warranty claim. Hanya yang kekal di service center sahaja boleh claim warranty. Sebab tu service center lagi mahal daripada service independent. Untuk cover cost warranty nanti itulah. Ha, dia ambil konsep insurance. Saya tak ada masalah pun dengan warranty ni. Cuma term free warranty tu ramai dah yang salah anggap dan kita perlu clarify balik benda ni semua. Poyo! Poyo! Obviously, price point and monthly payment yang lebih tinggi daripada used car in relation to model. Nak high tech? Ha, duit pun kenalah high tech. Inilah penyebab tunggal market kereta terpakai wujud dekat dunia ni. Sebab tak semua orang mampu nak beli kereta baru. Disadvantage terakhir adalah really bad depreciation. Macam artikel automotive lain punya quote, once keluar daripada showroom, harga kereta kita turun serta-merta 10%. Tahun pertama pakai kereta turun 25%. Dari situ turunlah setahun-setahun gradually 15%. Bergantung kepada brand. Showroom lawa, ini kan perfect sangat. Ha, jom kita sambung lagi. Kita teruskan dengan keburukan kereta second pula. Oi, tak relax lah dia ni. Second hand car. Keburukan pertama, macam semua orang tahu, ada reliability concern. Sama ada risk daripada segi accident ataupun risk daripada segi kerosakan atau kedua-duanya sekali. Kita bukan tahu pun apa owner sebelum ni buat kat kereta tu. Manalah tahu jenis buat kereta suka kuat hidung apa kan. Wow! And then pilihan yang ada agak kurang. Tak kira lah model ataupun condition. Nak Proton, tapi nak Proton Asia. Dahlah Asia, nak yang 2.0. 2.0 tak ada pula petrol. Nak yang diesel pula. Jeng kereng kepala otak saya semeng. Bercakap pasal loan, bank interest rate lebih tinggi daripada brand new. And loan tenure biasanya 7 tahun ke bawah, bergantung pada tahun kereta. Daripada perspektif banker, kereta terpakai adalah liability yang lebih besar dari baru. Jadi untuk lebih security kepada lender, rate pun jadi tinggi sikit. Kita yang nak beli ni lah sakit. Kereta baru dalam 2% ke 3% ke atas macam tu. Kereta terpakai 4% ke atas. Bila campur harga kereta dengan harga interest rate dia, silap-silap lagi mahal daripada kereta baru. Ha, lagi tua kereta tu, lagi susahlah loan nak lulus. Dari segi documentation, used car lebih mudah untuk cuba-cuba gigit kita. Dia macam macam tu. Bisnes kereta baru perlukan capital yang besar untuk berdagang dekat dalam jual beli kereta. We're talking millions of ringgit per showroom. Tapi Yuska pula, dia tak perlu pun nak duit juta riyal bagai. Ha, pandai cari buyer, pandai cari seller, ada dokumen, dah jalan. Brand new showroom, investment dia agak besar. Jadi apa saja wajiblah sistematik. Ha, sebab tu harga dah tetap. Yuska pula, dia tak ada centralized market. Value kereta cuma ada purata je. Jadi dari situ dia bolehlah sesuka hati nak letak jas tambahan. Harga bodi kereta ditambah kos road tax, insurans, servis puspakom, servis dealer, servis kru. Kos yang tak ada dia jadi ada. Bang, ni Asia Diesel 2.0 ni boleh tahu harga tak bang? Ini eh. Ni. RM15,000 bodi saja je. On the road apa bang? On the road eh. 66,300 ringgit sahaja. Tapi tak semua buruk lah kan. Kebaikan used car haruslah lower price relative to brand and model. Untuk orang yang mechanically inclined, it's a better deal untuk beli Civic second hand daripada brand new Persona. Bila harga lebih rendah, loan amount pun rendah. Especially buyer yang dapat interest 4% and even lower. Yang paling penting, very low depreciation value. Ha! Beli dengan jual balik, tak jauh pun beza. Ada kawan saya seorang, dia beli Satria, beli on road 8,000, lenjan sana sini dengan kita orang 3 tahun macam tu. Jual balik, dia dapat buyer yang sanggup bayar 10,000. Oh, tak selalu dengar cerita macam ni, tapi memang ada. Recondition. Apa beza second hand dengan recondition? Recon lah, recon. Secara teknikal, benda ni kereta second juga. Cuma pakai dekat luar negara. Biasanya UK, Jepun, Australia. Market recon dekat Malaysia ni wujud disebabkan oleh certain model yang tak available daripada distributor Malaysia. Macam contoh Toyota, distributor UMW.
tak masukkan Toyota Wish. Kita nak Toyota Wish. Jadi ada entiti masukkan Toyota Wish dari negara luar dan endorse dengan registration baru Malaysia. Entiti itu kita panggil AP holder. Pro and con lebih kurang je sama dengan used car, tapi berbeza daripada segi reliability concern. Most of recon car akan auction dulu dekat negara dia sebelum masuk Malaysia. Sebelum auction dah ada grade dia, dia sendiri dah daripada segi condition tu. And dalam auction agreement, kalau negara Jepun lah contohnya, kantoi tipu grade lepas Malaysia menang bidding, Jepun kena ganti tu exact grade yang Malaysia tu menang. Jadi buyer kita akan dapat tahu our exact condition sebelum beli kereta. Kalau jujur lah, kereta Singapura. Kenapa kereta Singapura tak boleh jadi kereta recon? Sebab undang-undang import kenderaan Malaysia, kita panggil AP, dah cakap terang-terang yang kereta bersempadan tidak boleh diimport masuk dengan apa cara sekalipun. Undang-undang dalam ini negeri kandang yang bikin, itu semua boleh padam. The truth is, ada cara untuk jadikan kereta termasik ni halalan toibak. Nah, tapi end up nanti dia terlalu leceh. Price jadi sama je dengan kereta recon. Baiklah, ambil kereta recon. Last kali, auction. Ataupun kita panggil lelong lah, lelong. Kereta lelong ni kebaikan paling ketara, value yang agak baik. Yelah, kita jadi frontman terus dekat dalam market tu. Biasanya kereta government, kereta sita ataupun latest online bid terus. Ha, macam custom, macam my tukar. Tak silap kita beli dekat auction dan terus jual dengan markup 20% ke 30%. Asyik babe, certain auction place sekarang ni dia dah siap bagi buat loan lagi kepada yang menang and layak. Tapi keburukan dia, dia macam seram juga. Kita tak boleh nak test drive langsung. Info pasal condition tu kita cuma dapat tahu daripada report dengan visual inspection. Tak boleh nak patah balik macam recon andai kata dah menang bidding. Lepas tu, warranty. Macam kereta government dengan kereta sita, dia tak ada warranty. Biasanya auction place macam tu dia akan jual dengan title as if. Apa yang kita tengok, itulah yang kita dapat. And then tambahlah semua disadvantage dekat used car tu. Ha, kereta dah pakai kan? Bukan macam tu lah, siap-siap lagi teruk. Sebab kita tak tahu pun. Terima kasih kerana menonton video ni. Sila subscribe to this channel sekarang. Sebab kalau korang tak subscribe, kan terlepas pula video-video lain nanti. Korang minat otomotif, sini channel otomotif. Subscribe it. Beli Aerilavia Air Freshener untuk dapatkan pengalaman memandu yang lebih baik. Okey tak okey? Apa saja yang korang rasa, korang komen lah kat bawah. Nak juga tengok. Kita cuba reply dalam 2 jam pertama. Okey? Bye.